بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين <applause> بسم الله الرحمن الرحيم <applause> الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا واحلل عقده من السنتنا يفقه اقوالنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأمين واهدنا الصراط المستقيم اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم نورنا بنور علمك وأبعدنا النسيان برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين <coughs> الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا Man yahdillahu fala mudilla lahu fala hadiya lahu wahdahu la sharika lahu wa wa rasuluhu Rabbishrah li sadri wayassir li amri wahlul alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala pada malam ni Allah berikan kesempatan keizinan dan kelapangan serta dikumpulkan kita dalam majlis halaqah al-Quran Mudah-mudahan insya-Allah kita harapkan pertemuan kita pertemuan yang Allah Subhanahu wa taala akan ganjari dengan kelebihan-kelebihan seperti mana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam majtama fi baitin min buyutillah tidak berhimpun satu kumpulan di rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala ada satu kelompok manusia yang berkumpul di rumah Allah iaitu di masjid-masjid yatluuna kitab Allah mereka membaca kitab Allah wa yatadarasuunahu bainahum Bukan sahaja mereka membaca kitab Allah tetapi mereka belajar sesama mereka berkaitan dengan kitab Allah iaitu Al-Quran. Illa nazalat alaihi musakinah melainkan Allah akan turunkan kepadanya ketenangan dan juga keamanan serta ketenteraman. Wa hafad malaikah Allah kirimkan malaikat menaungi majlis halakah Al-Quran tersebut. Di mana hadirnya para malaikat bukan sahaja datang tengok-tengok jengok-jengok sesaja tetapi datangnya para malaikat itu bersama dengan doa mendoakan keampunan, kebahagiaan dan kerahmatan buat penghuni-penghuni majlis Al-Quran. Wa ghasyiyatuhum ar-rahmah Allah limpahi rahmat dan kasih sayangnya. Wa zakarahumullahu fi man indah dan Allah juga menyebut-nyebut serta memuji-muji penghuni-penghuni majlis Al-Quran bersama dengan para malaikatnya. InsyaAllah semoga Allah Subhanahu SWT akan ganjari kita. Syukur pada Allah Subhanahu SWT kerana Allah juga memilih kita di kalangan hamba-hamba yang bertebaran di atas muka bumi ini untuk duduk di dalam majlis Al-Quran ini. Semoga Allah Subhanahu SWT istiqamahkan hati kita. Tetapkan hati kita sehinggalah penghujung usia kita mati kita sebagai salah seorang daripada penuntut Al-Quran. Tuan-tuan kena tanamkan dalam hati kita Niatkan sungguh-sungguh bahawa Ya Allah Izinkan aku untuk mendapatkan ganjaran dan kelebihan matinya aku sebagai salah seorang daripada penuntut Al-Quran Sebab apa dalam sebuah hadis Nabi SAW ada berkata Bahawa mereka yang belajar Al-Quran sehinggalah matinya Maka Allah SWT akan kirimkan malaikat Setiap saat datang menziarahi penghuni-penghuni Ataupun mereka-mereka yang belajar Al-Quran sehingga penghujung usia mereka di mana mereka datang tidak putus-putus mendoakan kebaikan kepada mereka yang mati kerana yang istiqamah bersama dengan Al-Quran. Dan seperti mana orang-orang Muslim menziarahi Baitullahil Haram. Baitullah itu, Kaabah itu tak pernah lekang walau satu saat pun. Ini didatangi oleh orang Muslimin datang ziarah Baitullah pusing ataupun mereka itu tawaf di Baitullah. Seperti itulah kubur kita nanti Tidak akan lekang diziarahi oleh malaikat ya, Setiap saat Allah kirimkan malaikat Bagi ziarah kubur orang-orang yang belajar Al-Quran sehingga penghujung usianya InsyaAllah semoga kita diberikan keizinan Kelebihan dan ganjaran tersebut Baik tuan-tuan kita akan sambung uh, Kita mulakan ti kita yang pertama Iaitu tilawah ataupun tahsin dan tilawah Memperbaiki bacaan quran kita Bermula pada malam ini Menyambung bacaan daripada surah Al-Mursalat surah Al-Mursalat di muka surat 581. Surah Al-Mursalat adalah surah yang ke-77. Juzuk 29. Ha, ada setengah Quran muka surat 581 iaitu surah terakhir daripada juzuk 29. Ayat pada malam ni iaitu ayat 35. Ayat 35. Okey. Surah Al-Mursalat ayat 35 Surah 581 Surah yang ke-77 daripada juzuk 29 Kita pergi ke peti yang pertama iaitu Tahsin yang tilawah Saya akan membaca kemudian tuan-tuan akan mengikuti selepasnya insya Allah. أعوذ <tuh> بالله <tuh> من الشيطان rajim. بسم الله, بسم الله الرحمن الرحيم. هذا يوم لا ينطقُ Baik, kalimah pertama kalimah hadza huruf zal adalah huruf hujung lidah. Zal adalah huruf hujung lidah yang mana ketika kita mendeturkan huruf zal, hujung lidah kita keluar sikit. Ha, hujung lidah sahaja yang keluar, jangan sampai keluar sampai ke tengah lidah. Hujung lidah. Maknanya kita meletakkan hujung di antara dua gigi atas dan bawah. Eh? Ha za za za. Ha, lembut bunyi dia. Jangan haza. Jadi tak ada bunyi z. Ali tak ada bunyi berdesir. Wazal dia bukan muruf yang berdesir. Hada Mula yau kita baca dengan lembut. Kerana di sini kita jumpa huruf waw mati. Waw mati sebelumnya berbaris atas dinamakan wawlin. Wawlin iaitu waw lembut. Ha? Hada yaum yaum. Bunyi dia. Mula yaum yaum. Masa kita mendengungkan nun Pada kalimah tersebut kita jumpa huruf nun yang tidak berbaris Di mana-mana kita jumpa kalimah yang ada huruf nun yang tidak berbaris Maka nun itu dibaca dengung Jadi dalam kaedah penulisan Al-Quran Rasam Usmani Quran yang kita guna Dimudahkan bagi pembacanya untuk mengenal kalimah tersebut dibaca dengung Bila mana huruf nun tidak diletakkan baris ha, Maka kita dengungkan nun tu ketika mendengungkan nun kebetulan huruf selepasnya iaitu huruf ta ta di antara banyak-banyak huruf adalah huruf yang paling tebal ta eh dia ada huruf isti'la huruf isti'la huruf yang terangkat mulut kita terangkat ketika membacanya maka kita ketika mendengungkan nun mulut kita kembung hadza yaum mulut kembung يوم طيقون سمولا ستو ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين Ada tempat yang kita kena dengungkan iaitu pada lam yang berbaris dua di hadapan bertemu dengan huruf ya di situ hukumnya idgham. Apa makna idgham? Idgham bermakna memasukkan idram iaitu memasukkan sesuatu kepada sesuatu ha, di situ memasukkan baris dua lun kepada huruf selepasnya iaitu huruf ya lui bunyi dia lui sambil mengekalkan dengung dinamakan idram ma'al gunnah wai lui lui yaw zil tekan zil sebab ada huruf lam yang bersabtu. Yauma idzil lil mukaz. Sekali lagi, dua huruf yang bersabtu kita jumpa dalam ayat ini. Yang pertama huruf lam. Yauma idzil lil ha, Mana huruf yang ada sabtu kita tekan? Ingat, dengungkan pada lui. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Ha, kalimah mukazzibin huruzal ingat huruzal dia tak ada bunyi z. Lil mukazz ah ha, salah. Z salah. Yauma idzil lil mukazz. Ha, mana ada bunyi mukazz. Mukazz hujung lidah keluar. Macam kita gigit ujung lidah. Lil mukazz zibin. Ha. Eh. Okey semula. Satu, dua, tiga. ha, okay, Cantik dah Cuma dia Dengar sikit-sikit tadi -sikit ada siapa yang terlepas tadi muka zzz. jangan ya. Okey masuk ayat ke-37. 38. Hada yawmul fasli jama'nakum wal Awalin Baik, kita tengok satu-satu Ha, za Sama juga huruf dal Yang bunyi dia lembut Za, ya, waw, lin, waw lembut Mul, fels, fels Ha, tengok Huruf nipis bertemu dengan huruf tebal Mana huruf nipis? Huruf fa Fa huruf nipis Jumpa dengan sot, sot huruf tebal Jangan kita menebalkan huruf yang nipis Tebalkan huruf yang tebal, menipiskan huruf yang nipis. Itu adalah hak setiap huruf. Jangan kita baca hadza yaumul fos. Ah, itu salah. Fals. sebab kita dah fa. Bukan fa, fa. Fals. Fals. Ah, lembut. Kita buat latihan perlahan-lahan. Eh? Kalau kita kasar ataupun kita terus tebalkan kalau nak tebalkan huruf sod sampai tertebalkan huruf fa Itu salah. kita saya tuan-tuan dengar saya baca yang bacaan yang tak tepat. Hadza yaumul fals. Oh tu salah. Fals dia tak boleh fa. Fa. Fals. Fals. Boleh? Jama' ah. Jama' Huruf Ain, huruf yang tengah halkom kita tekan. Halkom kita. Jama' Nakum wal awwalin. Semula. Satu, dua, tiga. Okay. Tak dapat tangkap lagi tuan-tuan ya. -tuan, eh? Yang saya masukkan nipiskan fa tetapi jangan nipiskan sod. Kita tengok tadi ada yang senyum terus. Senyum terus tu maksudnya dia nipiskan sod. Hadza yaumul fasl. Ah tak boleh, jangan fas. Kalau kita fas senyum terus itu dah nipiskan sod. Huruf yang nipis dia tak boleh senyum. Senyum tu untuk huruf yang nak menebalkan huruf tak boleh senyum. Huruf tebal dia mesti mulut kembung atau pemuncung. Nak tipiskan huruf mesti senyum. Fa al ha. Fa mesti muncung semula. Fels, dengan senyum terus. Fels, li jamak salah ya. Sekali lagi tuan-tuan. Ha, dia kena muncung senyum muncung senyum mulut ya. Sekali lagi Satu, dua, tiga bila saya suruh tak muncung tak jadi dia tak buat langsung dia. <laughs> siapa dia? Dialah. Ha. Anda ha. dia kena baca seorang-seorang buat cantik ni. Buat tahu siapa yang muncung, siapa yang tak muncung. Okey, termasuk ayat 39. Fa'inkana <tuk tuk> nalakum kaidun fakidun. Kita tengok mana tempat yang kena dengung. Yang pertama kalimah ing. Sebab kita jumpa huruf non yang tak ada baris. Ingat non tak ada baris dengung. Dengung lama sikit. Sebagai latihan. Fa <Sing> bunyi ing. n <-M> g ka nalakum kaidun masa dengung kaidun <Sing> bibir bawah tekan gigi atas kaidun hmm. faqi kenapa sebab di situ ada hukum ikhfa kaidun tanwin bertemu dengan fa hukumnya ikhfa ikhfa ta'rif ta dia nak mengenali ikhfa ialah membaca di antara izhar dan idgham ha membaca di antara izhar dan idgham izhar macam mana bunyi dia kaidun Ha, itu izhar kalau idgham kaiduf itu iz idgham ada ha, antara izhar dengan idgham Kaidum kita dengung sambil meletakkan mulut kita pada makhraj huruf selepasnya iaitu huruf fa makhraj huruf fa, fa adalah makhraj huruf bibir bibir mana bibir bawah bibir ni ada dua bibir ada bibir atas dan bawah. Ada bibir bawah sahaja. Ada bibir yang muncung. Huruf-huruf bibir yang pertama mim. Mim huruf bibir yang rapat am. Huruf ba bibir yang rapat ab. Huruf waw bibir yang muncung au. Fa bibir bawah af. Bibir bawah kita tekan gigi ah, atas. Siapa yang tak ada gigi atas tu tekan gusi atas. Ha, siapa yang tak ada gigilah. Haji Anwar ada gigi ya. Eh? Ada. Ha. Tekan bibir bawah, tekan gigi atas. Kaidun fakidun. Semula. Ingat dengung yang pertama. Inkanalakum. Kedua dengung. Dung. Baik. Satu, dua, tiga. Cantik.

Sekali okay, lagi Satu, dua, tiga hmm, Dalam surah Al-Mursalat ni kita jumpa sepuluh Kali Allah mengulang Wailu yawma izin Celakalah, celakalah, celaka Allah bagi amaran sungguh-sungguh Kecelakaan Siapa kecelakaan tu? bagi orang-orang yang tak percaya pada apa yang Allah sampaikan. Kecelakaan masuk kecelakaan tu apa? Azab, kesengsaraan, balasan neraka lah itu masuk kecelakaan. Ha, Kita ni kalau nak celaka celaka engkau. Ha. Celaka manusia mengutuk gitu tetapi celakanya Allah Allah kata celaka maksudnya kesengsaraanlah bagi orang yang tidak percaya pada al-Quran azab neraka lah bagi orang yang tidak percaya pada Quran. Ya surah Musarat ni Allah ulang 10 kali wailun wailu yauma idzil mukazibin. Kita sambung habiskan. Innal muttaqina fi dhilalin wa 'uyun. وفواكه مما يشتهون, مما, يشتهون مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون Baik kita tengok satu-satu ya. Kulu ku ku ku. Nah dia jangan jangan tekan ke dalam sangat. Kalau tekan ke dalam jadi bunyi ku. Dia bukan ku ku ku. Depan sikit ku lembut bunyi dia. Kulu wash. Mesti bunyi sh. Itu huruf shin. Shin ni sifat dia tafashi. Ha. Bunyi sh. sh. Wash urabu hani panjang. Am dengung sampai kita tutupkan mulut hani am tutup mulut tapi jangan sampai hilang bibir maknanya tutup sekadar tutup je jangan tutup kuat-kuat gitu kalau tutup kuat-kuat hilang bibir hani am mak tu kuat sangat sekadar tutup je hani am bima kun dengung kun tum malun Semula. Satu, dua, tiga. Inna kadharikana jazil muhsinin. ويل يومئذ للمكذبين، يومئذ للمكذبين، كلوا وتمتعوا قليلا إنكم. جَرِيمُونَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ وَإِذَا قِيلَ لَهُ la لَا يَرْكَعُونَ Pada ayat ini kita jumpa ada dua huruf Ra Ra yang pertama kalimah إِرْكَعُونَ Huruf yang kedua huruf Ra pada kalimah يَرْكَعُونَ Kedua-dua huruf ra ini dinamakan ra tafkhim ataupun ra tebal. Ketika kita menuturkan ra tersebut membunyikan ra maka kita mengembungkan mulut. Nak tebalkan ra dengan kembungkan mulut. Wa idza qila lahum mur mur la ya'ru. Bunyi iau. Yar. Jangan senyum. Kalau senyum jadi ra nipis irka'u layar yar jadi nipis Jangan senyum Kembungkan mulut eh? Semula Satu Dua Tiga Wailu Yawma Izil Lil fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun baik sekali lagi kita jumpa kalimah yang betul bentuk ulufia yang ada subdu fa bi ay ah ha, tekan fa bi ay Ye hadisin Tutup mulut Dengung Ba'dahu yu'minun Semula Satu, dua, tiga <Syikun> Sadaqallahul Azim Alhamdulillah Baik Pada malam ni kita nak sentuh satu hukum Dinamakan hukum Iqlab Hukum Iqlab Ejaan anda Alif Qaf Lam Alif Ba Iqlab ha, Daripada diambil pada kalimah Qaf Lam Ba Qalaba Qalaba bermaksud uh, Tukar Tukar Dalam satu doa Nabi SAW mengajar Ya Muqallibal Qulub Ya Muqallibal Qulub Wahai Tuhan yang membolak ataupun yang menukar hati-hati manusia. Hati manusia ni Allah yang jaga. Ada kalanya Allah nak campakkan hidayah kita kuat iman, semangat kita beramal ibadah. Ada kalanya kita lemah semangat nak semayang malas lewat zikir pun malas, baca Quran pun malas. Ada kala kita iman kita lemah. Allah yang jaga hati kita. Pada hati itulah terletaknya iman. Jadi Nabi ajar ya muqallibal qulub wahai Tuhan yang menukarkan hati yang membolak-balikkan hati. Allah yang jaga hati kita. Kita doa minta pada Allah wahai Tuhan yang menjaga hati ini yang membolak-balikkan hati. Sabbit qulubana. Tetapkan hati-hati kami ala din di atas agama ini. Kita nak sampai kita mati Allah tetapkan dalam hati kita ada iman. Ya muqallibal qulub wahai Tuhan yang menukarkan menukar. jadi kalimah iklab diambil daripada kalimah kof lamba iaitu menukar. Jadi makna iklab iaitu menukar. Iklab nak mengenal dia bila mana ada huruf nun mati ataupun tanwin. Huruf nun mati ataupun tanwin bertemu dengan huruf ba. Jadi makna huruf huruf iklab apa dia ba. Ha, kita tengok dalam ayat yang kita baca. Pada malam ni kita jumpa satu ayat iaitu pada ayat 43 dan juga pada ayat terakhir sekali. Hukum iklab bila mana baris dua ataupun tanwin baris dua tu maksudnya tanwin. Tanwin maksudnya baris dua. Baris dua di atas, baris dua di bawah ataupun baris dua di hadapan. Jumpa dengan selepasnya ada huruf ba. Baik pada kalimah ayat 43 ayat 43 kulu washrabu hani'an Kalimah hani'an asalnya hamzah tu dia baris dua di atas. Asalnya ditukarkan salah satu baris kepada huruf mim. Ada kita nampak huruf mim yang ekor panjang ke bawah kan? Mim kecil. Dalam Al-Quran huruf mim kecil ni ada dua keadaan. Satu mim kecil yang ekornya panjang, satu mim kecil ekor kontot. Mim kecil ekor kontot itu simbol kepada kita kena berhenti dinamakan waqaf lazim kalau tuan-tuan jumpa baca-baca jumpa mim kecil yang ekor kontot berhenti pada kalimah tu waqaf lazim waqaf lazim maksudnya waqaf yang mesti kena berhenti kalau kita jumpa mim yang ekor panjang mim kecil ekor panjang ha biasanya mim kecil tu dia berada di atas baris di atas ataupun baris di bawah okay. Kalimah ni kita jumpa dia berada di atas baris dua baris di atas. Eh? Ha, maknanya asalnya baris dua tu, asalnya ada dua baris di atas. Hamzah tu baris dua di atas. Salah satu baris ditukarkan kepada mim. Tu maknanya tukar bunyi asalnya hani an ditukarkan kepada hani am ha, am ditukarkan bunyi non mati kepada bunyi mim mati. An bunyi nun mati Am bunyi mim mati Sebab itulah namanya hukumnya pun tukar Iklap Tukar apa? Tukarkan bunyi nun mati kepada bunyi mim mati Bila tukar bunyi mim mati Maka kita kena tutup mulut Hani am um. ha, Itu mim mati Sambil mengekalkan dengung Hani am um. Dengung itulah itulah dinamakan hukum iqlab. huruf iqlab satu je iaitu ba. Cuba tengok pula pada akhir ayat ayat 50 yang terakhir. yang ini pula kita jumpa dia berada di bawah bawah huruf sa. Maknanya huruf sa tu asalnya baris dua di bawah. Ditukarkan salah satu baris kepada huruf mim. Sebab apa? Sebab baris dua jumpa dengan ba. Selepasnya kan huruf ba. Jadi maknanya di situ baris dua di bawah berjumpa dengan ba. Maka ditukarkan satu baris kepada huruf mim. Bunyinya hadisim. Asalnya hadisin. Tapi ditukar kepada mim hadisim. Bunyi mim. Sebab tu letakkan huruf mim supaya kita membunyikan bunyi mim. Baik hukum ikhlab ni kalau tuan-tuan belajar daripada dulu Ada setengah guru dia akan mengajar bunyinya mulut kita hampir-hampir tutup masa nak dengungkan Hadis dia Dia tak tutup, hampir-hampir tutup Jadi ada beberapa pandangan ulama mengenai macam mana nak membunyikan ikhlab ini Nak tutup terus ke ataupun hampir-hampir tutup kebanyakan guru-guru di Malaysia mengajar hampir-hampir tutup. Begitu juga kebanyakan guru-guru ataupun qurra di Mesir mereka kata membunyikan iklat hampir tutup. Hadis oh dia nak tutup tapi tak tutup. Nah jadi uh, ulama ataupun uh, ulama-ulama tajwid hari ini dia telah berbincang kebanyakan mereka berpendapat dan berpandangan bahawa membunyikan iklab tutup adalah lebih kuat pandangannya. saya pun dulu masa kecil-kecil belajar sampai ke Mesir pun kita pegang pandangan yang hampir tutup. cuma lepas dah balik tu kita dapat kita jumpa pandangan ulama daripada sebelah Syria, mereka berpandangan membaca dengan tutup. Jadi kita ambil pandangan yang tutup lah. jadi kalau tuan-tuan masih nak pegang pandangan guru yang dulu, terpulang tapi saya pun hari ini dah tukar dah pandangan saya membunyikan iklab dengan menutupkan mu mulut tapi kekal dengung dengung tetap ada jangan hilang dengung baik itu hukum yang kita belajar pada malam ni di mana-mana kalimah yang ada huruf nun mati ataupun baris dua baris dua di atas baris dua di bawah baris dua di hadapan berjumpa dengan selepasnya huruf ba maka hukumnya adalah ikhlab kita membunyikan bunyi mim dan kita mendengungkan huruf dan kalimah tersebut okey itu hukum yang kita belajar pada malam ni iaitu ti yang kedua iaitu tajwid kita masuk pada ti yang ketiga iaitu tafsir ataupun tadabur al-Quran baik kita sampai pada ayat 35 هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا إني له يوم hari di mana hari itu hari kiamat nanti ha. Allah nak bagi tahu pada kita nanti di hari kiamat itu la yang waktu tu mulut dah tak boleh nak berkata-kata yang tikun tidak tidak boleh nak menuturkan wala yu'zanu lahum fayatazirun dan ketika itu juga Allah tidak membenarkan yu'zan izin kita pun ambil kalimah bahasa Melayu kita daripada kalimah Arab kita kata izin pun sama juga izin tu daripada kalimah Arab yu'zan tidak diizinkan lahum bagi mereka mereka tu siapa semua manusia di hari kiamat nanti tidak diizinkan Allah Subhanahu wa taala untuk apa untuk bercakap Aa, tak boleh nak, nak nak kita nak minta izin apa-apa tak boleh Allah tak bagi kita nak minta izin sebab kita ni kalau nak minta izin masa di dunia kita minta izin bos-bos minta izin cuti minta izin aa, sebagai sebagai macam-macam kita minta izin tapi di akhirat kita tak boleh minta ya Allah aku nak minta izin kita tandah kejap ya Allah aku nak minta izin pelepasan ya Allah aku nak minta izin cuti ah, tak ada Allah tak benarkan dan Allah tidak memberikan keizinan lahum bagi mereka iaitu iaitu manusia di hari kiamat nanti fayatazirun dan sehingga mereka tidak dapat mengemukakan keuzuran fayatazirun manusia waktu tu tak boleh nak minta keuzuran wailu yawma idzil lil mukazzibin celakalah maksud celaka tu kita ni bila dengar celaka tu kasar benar Kita ni bila sama-sama kita kata, celaka kau Bunyi kasar Nak maki orang je tapi bila Allah kata wailun, celakalah. Maknanya Allah pun kasar juga lah pada manusia. Manusia yang mana? Manusia yang Allah celakakan, yang Allah berkasar itu ialah manusia yang waktu di dunia dulu tak percaya pada Allah. Lil mukazibin, orang-orang yang mendustakan. Mendustakan apa? Mendustakan apa yang Allah sampaikan. Allah beritahu adanya hari kebangkitan, adanya pembalasan. Yang sekian-sekian itu benar Yang sekian-sekian itu adalah batil Tetapi manusia tak percaya Tak ambil peduli Mendustakan apa yang Allah bagitahu Maka Allah kepada orang-orang yang begini Allah guna kata kasar Allah guna kata kasar Celaka Maksud celaka itu apa? Azab Kesengsaraan Neraka lah Bagi orang yang mendustakan Apa yang Allah sampaikan Ya eh? yakni pada ayat 35 37 ni Allah bagi tahu pada hari kiamat nanti hari kiamat tu adalah hari yang menakutkan tidak ada seorang pun daripada manusia pada hari tersebut yang mendustakan apa yang telah disampaikan oleh nabi apa yang telah disampaikan oleh rasul waktu tu Allah tak minta memberi keizinan kepada mereka ha mereka itu tidak dapat bercakap ha dan tidak juga diberikan keizinan untuk bercakap sehinggalah sehingga mana sehingga untuk mengemukakan keuzuran ataupun sebarang alasan pun tak boleh. Ha, nak bagi alasan kenapa dia tak buat macam tu dia nak bagi alasan pun tak boleh dah. Allah tak bagi dah. Ingat Allah tak tahu ke kamu buat sekian-sekian tu sebab apa? Ha, kita ni biasanya bagi alasan tu sebab orang tu tak tahu. Kenapa kita buat macam ni? Kita pun bagi tahu kepada orang ataupun kepada sahabat kita saya buat sekian-sekian sebab Ha, kita bagi tahu sebabnya tetapi di akhirat nanti Allah tak nak dengar sebab kita pun ha kenapa kamu berdosa pada Allah kenapa kamu buat maksiat kenapa kamu berzina kenapa kamu sekian-sekian sekian kita kena kodak kododannya saya nak buat berzina tu saya berzina sebab ha, Allah tak izinkan pun nak bagi alasan ha sebab sebab tu Allah tak nak dengar dah eh baik ayat 38 hadza yaumul fas Allah kata inilah dia hari al-fas yaitu hari keputusan. Ha. Jama'nakum wal awwalin kami kumpulkan kamu yang mana jama'nakum telah kami himpunkan kami kumpulkan kamu dan juga orang-orang yang terdahulu wal awwalin awal orang-orang awal-awal dulu yang dulu-dulu semua Allah himpunkan daripada awal penciptaan manusia daripada Nabi Adam sehinggalah akhir penciptaan manusia sehingga hari kiamat manusia yang dibangkitkan semuanya Allah kumpulkan. Fa in kana lakum kaidun fakidun. Jika kamu mempunyai tipu daya, maka lakukanlah tipu daya kamu itu terhadapku. Allah cabarlah, Allah cabar. Ha, manusia ni macam-macam helah. Macam-macam helah dia boleh buat tapi depan Allah, ha, helah tu semua tak tak lakulah. Allah cabar lagi nak tipu apa? Meh tipu depan aku. Sebab Allah tu Maha tahu, Allah Maha tahu apa yang kita buat bahkan Allah Maha tahu apa yang ada dalam hati kita. Tak yah nak selindung, tak yah nak tipu-tipu. Wailu yauma idzil lil mukazzibin. Kecelakaan besarlah pada hari itu bagi siapa? Bagi orang-orang yang mendustakan. Pada hari kiamat itulah diputuskan hukuman Allah. Pada hari itu Allah nak putuskan hukuman di antara para makhluk yang Allah kumpulkan yang dibicarakan dan jelaslah siapa yang benar, siapa yang salah. Setiap orang yang beramal soleh ataupun yang melakukan amal jahat, semuanya akan diberikan pembalasan. Tidak akan terlepas seorang pun, seorang pun tak takkan terlepas. Mereka akan dibicarakan, mereka akan diadili dan memberikan kesempatan kepada orang yang teraniaya untuk membalas orang yang menganiaya mereka. Jadi itu keadilan Allah itu maha adil. Ha, tak boleh kata kata Allah itu maha zalim, tak boleh. Allah Maha Adil. Eh? Zalim ni dimiliki oleh manusia. Manusia ni banyak melakukan kezaliman. Allah Maha Adil dan Allah mengharamkan kezaliman ke atas dirinya. Ha? Maknanya Allah tak akan berlaku zalim. Bahkan di akhirat nanti Allah berikan kesempatan kepada orang yang dianiaya untuk membalas semula di atas penganiayaan yang telah di alami oleh mereka. Insya-Allah kita sambung sikit lagi uh, terjemahan ayat daripada ayat 41 sikit lagi selepas azan insya-Allah. Baik tuan-tuan. <coughs> sambung sikit lagi terjemahan daripada ayat yang kita baca. Uh, daripada ayat 35 hingga ayat 40 bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyampaikan kepada kita bahawa hari kiamat itu tersebut adalah hari pengadilan. Hari Allah nak bagi pengadilan dan bukan hari nak minta maaf. Uh, nak minta ampun mana ni hari ni Nak minta ampun hari ni Tak boleh nak minta ampun hari tu Hari tu dah tak, dah tak berguna dah minta ampun Sebab hari tu iaitu hari kiamat tu Adalah hari, hari Allah nak hukum Allah nak hukum baik Ataupun Allah nak hukum buruk kepada orang yang melakukan kejahatan Sampailah ayat 41 hingga 45 Bagaimana sebelum ni Allah menceritakan pemandangan orang-orang yang berdosa. Kan sebelumnya Allah cerita balasan-balasan bagi orang-orang yang berdosa. Allah kecam mereka itu dalam Al-Quran. Masuk ayat 41, Allah cerita tentang orang-orang yang bertakwa. Innal mutaqin. Nah, maknanya Allah bukan bagi tahu manusia ni semua berdosa. Ada manusia yang akan mendapat kebaikan. Siapa? Iaitu orang yang mutaqin. Yang bertakwa kepada Allah. Innal mutaqin. Allah kata, ada adapun sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu fi zilali wa uyun mereka itu akan mendapat bayangan naungan zilalin naungan teduhan wa uyun dan juga mata-mata air air-air eh -air. wa fawakiham mimma yashtahun dan juga mereka dapat menikmati berbagai bagai jenis buah-buahan yang mereka idam-idami makanan-makanan jadi kenikmatanlah kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu SWT yang mana mereka akan mendapat bayangan teduh. Di akhirat, orang yang berada dalam neraka pun dapat bayangan. Dapat teduhan. tetapi bayangan orang dalam neraka bukan bayangan kenikmatan. Macam bayangan di dunia ni kalau nampak tempat teduh kita rasa nikmat dan aman, nyaman duduk bawah tempat teduh. Di akhirat kalau dalam neraka ada tempat teduh. Teduh tu kenapa? Teduh tu sebab asap hitam. Dalam neraka tu nampak gelap je. Tetapi bukan kenyamanan yang yang mereka dapat. Penghuni neraka dapat bayangan hitam daripada asap, tetapi asap tu adalah asap yang melemaskan dan memanaskan. Ha, macam asap rumah terbakar kita nampak asap rumah terbakar tu bukannya aman nampak gelap dia ya, bukannya nyaman tetapi bila masuk tu lemas kita lemas begitulah keadaan penghuni neraka mereka dapat bayangan tetapi bayangan dalam neraka bayangan yang melemaskan tetapi orang yang bertakwa dapat bayangan juga tetapi bayangan itu menyamankan dapat keteduhan dan mereka duduk di di mata-mata air Eh, mata air dalam syurga ni mata air yang boleh diminum langsung terus minum nikmat eh nyaman dan enak dan juga mereka dapat makan buah-buahan yang mereka nak apa-apa saja buah-buahan yang mereka nak mereka akan dapat ada dalam syurga itu Allah cerita balasan bagi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala masya-Allah yang dalam ketakutan yang Allah berikan kepada manusia ancaman-ancaman, Allah juga bagikan berita-berita gembira bagi orang yang bertakwa kepada Allah. Kulu washrabu hani ambima kuntum ta'malun. Makanlah, minumlah seenak-enaknya. Kerana amalan-amalan yang telah kamu lakukan dulu di atas dunia. Amalan kebaikan, ketaatan, amal soleh yang kita buat hari ini, kita akan nikmati hari itu Yaitu mana di akhirat nanti Allah kata makan, makan puas-puas Minumlah puas-puas Sebab kamu dulu bertakwa kepada aku Kata Allah Inna kadhalika najizil muhsinin Sesungguhnya begitulah kami memberi balasan Kepada para muhsin Orang-orang yang muhsin Iaitu orang-orang yang berbuat baik Wailun yawma izilil mukazibin Ada pun kecelakaanlah bagi Allah, Kata Allah Bagi orang-orang yang mendustakannya Mendustakan Allah subhanahu wa ta'ala Masuk ayat 46, 47 hingga habis Allah berikan pemandangan dua keadaan Kalau sebelum ni Allah kata Kulu washrabu hani'an Makanlah dan minumlah Ini kepada siapa? Kepada orang-orang yang berbuat taat Makanlah, minumlah Kamu di akhirat nanti Tetapi Kulu watamata'un qalilan innakum mujrimun Ayat 46 ni Allah kata makanlah Bersuka-sukalah kamu, ha, niat matilah kesenangan. Tetapi bukan kesenangan di akhirat. Allah kata, orang kafir, kau makanlah puas-puas kat dunia. Niat matilah kesenangan dunia. Ini Allah cerita dua keadaan. Yang kulu wa syurabu hani'an, Allah kata, makan dan minumlah. Itu bagi orang mutakin di akhirat nanti. Ada pun orang kafir, kau makanlah puas-puas kat dunia. Nanti kat akhirat kau akan diazab. Ha, Allah perli orang, orang kafir. Tak apa kat dunia kau dia matilah. Sebab orang kafir kat dunia ni kan hari ni Masya Allah bukan main ni lah dia lah yang paling nikmat Tak ada masalah itu memang Allah bagi pun Bagi puas-puas kenikmatan dunia Sebab nanti mereka akan dipuaskan dengan azab di akhirat nanti Kerana tidak beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kulu wa qalilan kata kata Allah makanlah dan nikmatilah dunia ini yang sebentar qalilan sikit sangat nikmat dunia ni berbanding dengan nikmat akhirat Allah bagi kepada orang mutakin nikmat yang tiada penghujung yang banyak yang tiada penghujung tetapi nikmat dunia sikit ada penghujungnya innakum mujrimun sesungguhnya kamu di dunia ini sebagai orang yang berdosa wailu yawma idzil lil mukazzibin kecelakaanlah pada hari tersebut pada hari kiamat nanti bagi orang-orang yang mendustakan Allah Subhanahu wa taala wa idza qila lahumul ka'u la yarkaun Ha, ini keadaan orang-orang kafir. Orang-orang yang tidak mahu beriman kepada Allah. Ataupun orang-orang yang tidak mahu taat kepada Allah. Wa idha qilal. Apabila dikatakan kepada mereka. Orang-orang kafir ni Orang yang tidak mahu, mahu melakukan ketaatan. Bila mana diperintahkan kepada mereka. Ruku'lah. Irka'u. Ruku'lah. Maknanya tunduklah kepada Allah. La yarka'un. Mereka tak mahu tunduk. Mereka tak mahu tunduk kepada Allah ataupun orang-orang yang tak mahu semayang sama juga irka'u juga bermaksud tunduk kepada perintah Allah juga boleh membawa maksud semayanglah. orang yang tak mahu sembahyang ni pun juga bakal mendapat ancaman daripada Allah di akhirat nanti Ha, ini sama juga ancaman-ancaman kepada orang yang tak mau tunduk dan patuh pada perintah Allah Maksudnya tak mau beriman juga boleh membawa maksud tak mahu sembahyang Pun sama juga Allah suruh sembahyang tak mahu sembahyang Allah suruh rukuk tak mahu sukuk Allah suruh tunduk pada perintahnya tak mahu tunduk Tak mahu patuh pada perintahnya Ini orang-orang yang tidak mendapat hidayah Allah SWT Hati-hati mereka itu hati-hati yang kufur Yang berdosa kepada Allah SWT Fabi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun Dengan penjelasan mana lagi Selepas ini sesudah penjelasan daripada Al-Quran yang mereka hendak beriman. Maknanya nak bagi tahu apa lagi? Lepas Allah dah bagi tahu dalam Al-Quran pun mereka tak mahu ikut. Siapa lagi yang nak, yang mereka nak ikut? Ha. Allah suruh pun dia tak mau ikut. Nabi suruh pun tak mau ikut. Habis itu nak datangkan siapa? Nak suruh malaikat Jibril turun bagi tahu tentang kebenaran Allah Ha, jadi kalau dah Al Quran sampaikan kepada mereka pun mereka tak mau ikut nak ceritakan bahawa orang-orang yang tidak beriman kepada penjelasan Al Quran yang menggegarkan bukit-bukau, bukit-bukau pun kalau Allah turunkan Al Quran kepada mereka akan bergegar, maknanya takutnya bukit-bukau nak terima amanah Al Quran itu tetapi manusia ni Allah bagi Quran dia buat tak peduli je. Ha, tak dia tak mau tunduk, tak mau patuh, bahkan dia pelekeh-lekeh je hukum-hukum hakam dalam Al-Quran. Ha, ini manusia. Jaga Allah akan berikan ancaman kecelakaanlah, azablah, kesengsaraanlah bagi mereka ni. Mereka siapa? Mereka yang Allah dah bagikan keterangan dan penjelasan daripada Al-Quran tetapi mereka tidak mahu beriman. Ba'dahu yu'minun. Allah bagi Al-Quran pun mereka tak mahu percaya tak mahu beriman maka mereka itu seperti mana dalam surah Al-Mursalat Allah mengulang-ulang sepuluh kali kecelakaan kepada mereka-mereka yang tidak mahu beriman kepada Al-Quran. Semoga Allah tetapkan hati kita kasih terhadap Al-Quran sentiasa ingin mendapat siraman-siraman mutiara-mutiara daripada Al-Quran dan mudah-mudahan Allah dapat membaiki lidah kita dapat membaca al-Quran dengan baik dan dapat memberikan kefahaman terhadap isi kandungan al-Quran seterusnya dapat mengamalkan segala perintah-perintah al-Quran mudah-mudahan insya-Allah selamat kita daripada mendapat kecelakaan di akhirat nanti Bismillahirrahmanirrahim Allahumma rahmna bil Quran waj'alhu ja lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جاهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dan kita beri masa beberapa minit untuk menunaikan salat sunat insyaAllah.